Saudara, 4 bilion penduduk dunia dijangka mengalami penyakit alahan menjelang tahun 2050. Perkembangan itu menjadikan penyakit alahan kini sebagai salah satu epidemik utama dunia dan agak membimbangkan. Bicara selanjutnya kami bawakan ke studio Profesor Mada Dr. Intan Hakiman Ismail, pakar pediatrik, alergi dan imunologi Universiti Putra Malaysia UPM. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam, warahmatullahi. Okay, terima kasih kerana sudi bersama Nasional Satu hari ini untuk membincangkan mengenai uh, antara uh, penyakit yang uh, bakal membimbangkan bukan sahaja di Malaysia, juga yeah. di seluruh dunia. Yeah. Jadi um, di sini, Doktor, ya. um, dinyatakan bahawa 4 bilion penduduk dunia dijangka mengalami penyakit alahan menjelang tahun 2050 dan itu terlalu luas ataupun jarak uh, pada tahun ini hingga tahun 2050 agak jauh. Jadi adakah uh, itu menggambarkan betapa uh, bahayanya penyakit alahan ini hingga dijangkakan seramai 4 bilion penduduk dunia bakal ataupun akan mendapat penyakit alahan okey uh, penyakit alahan uh, sebenarnya adalah termasuk beberapa jenis penyakit seperti yang kita uh, ataupun umum ketahui penyakit alahan ataupun allergic uh, disease ini adalah merangkumi penyakit ekzema uh, alahan makanan alahan oral ataupun selalu kita panggil allergic rhinatitis dan juga alahan mata ataupun conjunctivitis dan juga asma jadi kesemua ini adalah termasuk dalam kalangan yang kita panggil penyakit alahan ataupun allergic disease. Pada masa sekarang tidak anggarkan lebih kurang lebih pada 1 bilion mm. penduduk dunia mengalami masalah ini. Di mana daripada situ kita tengok dalam lebih kurang 500 juta penduduk dunia mengalami masalah alahan makanan. 20% kanak-kanak mengidap uh, uh, penyakit eczema dan 40% mengidap penyakit alergi rhinitis ataupun mm. alahan rhinitis. Uh, dan kita tengok peningkatan yang agak ketara uh, dalam masa dari 50 60 tahun kebelakangan ini terutamanya di negara-negara maju uh, di mana disebabkan oleh peningkatan ini kita anggap dia sebagai epidemik uh -huh. jadi dianggarkan uh, dalam tempoh 35 tahun daripada sekarang iaitu dalam tahun 2050 penyakit ini uh, penduduk yang akan mengalami masalah ini meningkat kepada lebih kurang 4 bilion uh -huh. Di Asia dan juga di Malaysia, setakat ini kita tengok juga peningkatan yang begitu drastik terutama di kalangan kanak-kanak di mana apa yang kita alami sekarang adalah lebih kurang apa yang dialami negara baju dari lebih kurang 30-40 tahun yang lepas. Jadi kita sekarang adalah berada pada tahap apa yang mereka alami dalam 30-40 tahun yang lepas. Okay. Jadi uh, mengikut kajian ataupun statistik di Malaysia, apakah kategori alahan yang paling ketara ataupun paling banyak dihidapi oleh penduduk Malaysia? Uh, daripada kajian uh, yang kita lakukan di Malaysia, uh, uh, di kalangan anak-anak, hmm. kita dapati penyakit yang uh, kerap berlaku, penyakit alahan yang kerap berlaku adalah asma hmm. dan kemudian diikuti oleh penyakit resima dan seterusnya alahan makanan dan kemudian barulah uh, alahan ranitis ataupun hmm. uh, lecet ranitis dan juga alahan konjuntivitis. Okay. Jadi memandangkan doktor ada seorang pakar pediatric allergy dan imunologi, jadi mungkin kita boleh uh, kata apa kita bertukar sikit mengenai kanak-kanak. Ya, -kanak. eh, pastinya uh, mesti doktor kan katakan tadi mengikut statistik agak meningkat dari tahun ke tahun. Jadi kalau uh, dilihat daripada bayi itu sendiri, adakah boleh sebagai ibu bapa boleh mengesan sama ada anak mereka atau bayi mereka tu mengalami alahan. Jadi kalau Adakah dapat dikesan sewaktu dilahirkan ataupun uh, ibu bapa itu harus menunggu beberapa bulan untuk mengetahui sama ada anak itu uh, mengidapi alahan, sebarang alahan makanan ataupun kulit? Uh, untuk penguatan umum, uh, di peringkat kanak-kanak, alahan yang biasa berlaku adalah eczema dan juga alahan makanan. Jadi selalunya kalau kanak-kanak tu mengidap eczema, Uh, selalunya kita akan dapat tengok uh, kulit akan menjadi kemerah-merahan hmm. ataupun uh, mengalami kulit kekeringan dan juga kadang-kadang katal. -kadang mungkin seawal usia yang pernah kita tengok, seusia so dua bulan uh, hmm. dan ke atas sudah nampak dia punya kesan uh, eczema. Dan kalau dia ada alahan makanan, selalunya kita akan nampak apabila kanak-kanak uh, tersebut mungkin diberi susu tepung ataupun susu lembu. Uh, dan seterusnya kalau dah mula diberi uh, pemakanan seperti pemakanan pepecah dan sebagainya Mungkin masa itu kita akan nampak dia punya simptom alahan makanan seperti uh, selalunya lebih kepada ruam Ruam kulit uh, yang kita panggil uh, rashes, ruam hmm. kulit ataupun kadang-kadang dia akan bengkak uh, bibir hmm. Mungkin bengkak mata dan seterusnya Dan kadang-kadang ada juga pesakit yang mengalami cirit-cirit yang berterusan hmm. uh, Mungkin juga muntah dan yang yang teruk mungkin boleh dapat sampai uh, pernafasan menjadi uh, sesak dan sebagainya. Jadi itu kalau mengalami kategori alahan makanan. Bagaimana dengan mungkin uh, ada bayi itu mungkin mengalami alahan mungkin tak boleh tahan cuaca yang panas ataupun mungkin Uh, tak tahan dengan cuaca sejuk ataupun mungkin um, jenis pakaian itu sendiri mungkin tidak sesuai dengan uh, kulit bayi itu sendiri. Jadi kalau diikutkan sewaktu bayi kita mungkin tak tak pasti apakah uh, penyebab alahan. Jadi cara yang paling terbaik untuk ibu bapa uh, kata apa untuk mengetahui apakah dari segi mana alahan itu bagaimana? Jadi uh, selalunya kalau apa yang uh, dicakapkan tadi mungkin saya lebih uh, uh, lebih faham kepada uh, kepada penyakit eczema. Uh -huh. Jadi kalau eczema ni memang kita tahu bayi selalunya akan berkulit kering, uh -huh. mengalami kekeringan, kadang-kadang uh, beberapa tempat yang kita kena pasti seperti di um, Pelipat. celah pelipatan uh -huh. tangan, di leher, kadang-kadang ada juga di uh, kulit kepala dan juga uh -huh. pelipatan kaki. Jadi selalunya kita galakkan ibu bapa uh, terutama yang ada Uh, masalah alahan maknanya ibu atau bapa uh -huh. sendiri ada penyakit uh, alahan uh, contoh memang ada asma uh -huh. ataupun memang dah ada penyakit um, uh, apa tu kita panggil uh, rhinitis uh -huh. ataupun ada alahan asma dan sebagainya selalunya kanak, anak anak uh, mereka akan lebih berisiko untuk mendapat mana-mana penyakit alahan tersebut uh -huh. jadi kalau kita sudah tahu um, uh, kita sebagai ibu bapa sudah ada penyakit tersebut jadi selalu kita akan lebih kepada uh, menitik beratkan pencegahan uh, daripada pencegahan tu kita harapkan supaya penyakit alahan tidak berlaku pada anak mereka hmm. jadi apa yang dikatakan sebagai uh, berisiko tu adalah contoh kalau salah seorang ibu atau bapa uh, memang mengidap penyakit alahan ni jadi anak akan berisiko dalam 20 ke 40% kalau kedua-dua mereka ibu dan bapa mengalami penyakit alahan jadi risiko untuk anak tu lagi tinggi dalam 50 ke 80%. Jadi selalunya sebab simptom tu kita tak nampak. Mungkin daripada lahir kita tak nampak bila anak dah mungkin membesar dalam macam saya cakap tadi mungkin dah start umur bermula umur 2 3 bulan baru kita nampak ada ada kulit kekeringan dan sebagainya. Jadi bagi saya pencegahan tu lebih baiklah daripada bila dah dapat penyakit baru kita nak rawat. Jadi dari segi uh, rawatan, terutama sekali kepada kanak-kanak dan juga bayi, dari segi penjagaan uh, mandian dan uh, pakaian ataupun mungkin setengah tu bayi tidak uh, kepada bedak ataupun sebagainya. Jadi uh, cara yang paling baik uh, ataupun cara paling asas untuk kita rawat uh, bayi ataupun kanak-kanak itu bagaimana? Terutama sekali pada kanak-kanak yang mengidap penyakit uh, eczema. Uh, kalau kanak-kanak tersebut telah uh, mendapat penyakit eczema uh -huh. jadi selalunya kita akan nasihatkan seperti yang saya cakap tadi pelembapan pelembapan kulit adalah paling uh, utama ataupun mustahak kita pastikan kulit anak kita sentiasa lembap uh -huh. sebabnya kalau kulit sentiasa kering jadi dia punya uh, lapisan kulit tu akan sentiasa uh, terdedah kepada beberapa bagai jenis a uh, Uh, bahan ataupun allergen kita panggil yang boleh menyebabkan kerasangan, keradangan, kerengsaan dan sebagainya. Jadi sebab itulah kadang-kadang walaupun kita uh, apa ni uh, mendapati kadang-kadang kanak-kanak tersebut bila dah mengalami keradangan kulit dia makin gatal. Jadi sebab itu dia akan menggaru dan menjadi eczema yang makin teruk. Jadi selalunya di di, di Malaysia ni selalu kita dapati kalau perubahan cuaca yang yang mendadak maknanya mungkin daripada Uh, dalam rumah ber-aircon uh, ber uh, lepas keluar udaranya panas cuacanya panas kadang-kadang kanak-kanak -kadang, kadang ini akan cepat berpeluh. Uh -huh. Jadi bila berlaku waktu macam tu selalunya eczema akan jadi lagi teruk. Apa yang kita nasihatkan selalunya adalah selepas balik daripada keluar daripada mana-mana ke, uh, tempat a uh, seelok-eloknya kanak-kanak tu dimandikan dan lepas tu diletakkan lotion pelembap dan dibiarkan a uh, memakai pakai yang yang nipis bukannya macam memakai baju-baju yang tebal dan sebagainya untuk mengelakkan kanak-kanak tersebut berpeluh dan kalau macam uh, uh, penjagaan uh, dari segi pemakanan itu saya rasa lebih uh, lebih kepada yang kita saya cakap tadi lebih kepada pencegahan jadi pemakanan kalau pemakanan mungkin sebelum kanak-kanak tu uh, mendapat penyakit eczema selalunya kita nasihatkan kepada ibu yang ada masalah alahan ataupun bapa yang ada masalah alahan Uh, jadi, kita menasihatkan kepada mereka untuk uh, meneruskan penyusuan susu badan uh, seperti yang selalu disarankan dalam tempoh 4 ke 6 bulan. Jadi, uh, itu dari segi alahan uh, kulit. Bagaimana pula dengan alahan uh, terhadap habuk? Selanjutnya, pada alahan terhadap habuk ini lebih kepada simptom bersin, uh -huh. uh, mata berair, hidung berair dan kadang-kadang boleh jadi hidung tersumpat, uh -huh. uh, gatal-gatal mata dan sebagainya. Jadi selalunya a uh, penyakit uh, ini yang kita panggil allergic rhinitis ataupun rhinitis alahan ataupun allergic conjunctivitis itu alahan pada mata, mata berair dan sebagainya. A mm -hmm. uh, selalunya disebabkan oleh seperti yang dia cakapkan tadi, disebabkan oleh uh, kuman daripada hama uh, rumah tu, dust mite kita panggil. Jadi selalunya apa yang disarankan adalah supaya ibu bapa yang yang ada anak mengalami masalah macam ni supaya sentiasa a uh, menukar cadar dan juga alas tilam, bantal dan sebagainya sekerap mungkin. Sebaik-baiknya mungkin uh, kalau mengikut uh, WHO uh, apa ni uh, pertubuhan sedunia pertubuhan alergi sedunia disarankan sekurang-kurangnya dalam seminggu mungkin tiga kali. Dan seterusnya kita boleh pastikan uh, uh, di rumah kita tu sentiasa pendara mendapat pendaraan yang baik iaitu seperti matahari boleh masuk dalam rumah dan kalau kita mampu yang sebaiknya adalah cadar ataupun apa saja yang berkaitan dengan tempat tidur anak tu direbus. Itulah cara terbaik untuk memastikan uh, uh, hama uh, rumah tu, kuman daripada hama rumah ataupun hasda semut tu boleh dimatikan. Hmm. Tapi selalunya uh, susah untuk memastikan tu berlaku sebab ialah daripada segi kita tengok keadaan kita sekarang macam mana ibu bapa bekerja dan sebagainya, kadang-kadang tu yang masalah. Uh, yang kerap uh, penyakit uh, apa ni pesakit kita alami. Jadi memang su sukar saya rasa untuk betul-betul uh, hapuskan menghapuskan um, apa ni hasdas mite tersebut okey okay, jadi habuk di rumah ni adakah uh, benda yang sama sekiranya kalau rumah tu mempunyai haiwan peliharaan seperti kucing dan sebagainya adakah uh, mempunyai efek yang sama ataupun mungkin akan menjejaskan atau memburukkan lagi kepada uh, kanak-kanak ataupun bayi tu ya yeah. uh, betul sebabnya kita tahu Uh, apa ni uh, kum, uh, kita panggil um, bulu bulu binatang seperti bulu kucing ataupun uh, bulu anjing uh, dan kadang-kadang dia punya sel kulit uh -huh. uh, binatang tersebut apabila dia berterbangan di udara dia boleh masuk kepada rongga pernafasan kanak-kanak yang ada mungkin alahan seperti asma uh -huh. ataupun alahan rinitis jadi uh, itu akan memburukkan lagi keadaan maknanya kalau dia pergi dekat kepada uh, kucing ataupun anjing, bermain-main dengan kucing ataupun anjing, jadi dia punya bulu ataupun kulit uh, uh, sel kulit boleh boleh disedut di dan masuk ke dalam rongga pernafasan, dan boleh menyebabkan simptom, simptom asma seperti sesak nafas, kapal kulit dia boleh menyebabkan seperti uh, eczema dan sebagainya lah. Jadi uh, tadi doktor ada menyebut mungkin uh, alahan ini diwarisi oleh uh, ibu atau bapa. Ada tak yang alahan ini sekiranya kalau ibu bapa tu tidak mempunyai alahan tiba-tiba anak mereka mempunyai alahan mungkin eczema. Adakah perkara itu pernah terjadi? Ya. Yeah. Uh, mungkin saya nak uh, apa tu betulkan sedikit sebenarnya uh, uh, buat masa sekarang tidak lagi dibuktikan sama ada um, pernah ke alahan tu boleh diwarisi atau tidak uh -huh. ataupun tidak lebih kepada kita cakap kecenderungan. Untuk alahan itu berlaku dalam keluarga yang ada masalah alahan. Uh, walau bagaimanapun keturunan ataupun genetik factor memang memainkan peranan yang besar. Seperti yang saya cakap mula-mula hmm. tadi tu risiko akan meningkat kalau ibu bapa ada penyakit tersebut. Uh, jadi uh, walau bagaimanapun uh, selain daripada faktor genetik, uh, kajian saintifik sekarang yang banyak dilakukan di negara kita dan juga di negara-negara barat mendapati persikataran dan juga pemakanan itu sendiri sebenarnya memainkan peranan yang lebih mm -hmm. untuk membawa kepada penyakit alahan ini. Mm -hmm. Jadi satu lagi, resdung adakah itu salah satu alahan dan bagaimana apa perbezaan resdung ataupun dengan sinus? Adakah ia benda yang sama ataupun penyakit yang berlainan? Okey, satu lagi mungkin resdung ataupun kadang-kadang orang sebut sinus mm. bagi saya Uh, dia punya uh, term ataupun penggunaan tu tak berapa tepat. Uh, selainnya sinus tu kita merujuk kepada rongga di bahagian hidung uh -huh. uh, ataupun di, uh, kita panggil rongga-rongga yang terdapat pada tengkorak muka kita di hidung, di belakang mata, di antara mata, di tulang pipi dan sebagainya. Jadi kalau ada keradangan pada bahagian sinus tersebut, rongga-rongga tersebut baru yang kita uh, panggil uh, di apa ni penyakit sinusitis. Uh -huh. Dan kadang-kadang resdung ataupun sinusitis ni uh, selalunya uh, orang ramai menggunakan perkataan yang uh, apa yang panggil uh, lebih kurang uh -huh. resdung sinusitis. Tapi apa yang kita masukkan alahan rhinitis tu lebih kepada alahan pada saluran rongga hidung sahaja. Jadi selalunya sinusitis ataupun resdung ni lebih kepada uh, keradangan pada rongga sinus disebabkan oleh mungkin masalah alahan tersebut sendiri ataupun mungkin disebabkan oleh penyakit lain seperti ada polip ataupun ketumpuhan dalam hidung ataupun mungkin mengalami masalah sesema jangkitan virus yang, yang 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 tidak sembuh jadi tu boleh menyebabkan kepada sinusitis ataupun restung yang tu adalah uh, mungkin tanggapan yang yang kurang tepat sikit daripada segi alahan jadi kalau alahan rhinitis tu kita lebih kepada uh, Uh, apa ni uh, cakap yang pesakit ada masalah selalu bersin waktu pagi ee uh, hidung uh, hidung berhingus pada waktu pagi tapi waktu lain-lain dia okey saja tu lebih kepada bagaimana alahan radang hidung lebih hingus tu mempunyai sedikit kandungan darah adakah uh, perkara itu amat berbahaya ataupun boleh dipanggil restum ataupun bagaimana uh, kalau yang kadang-kadang ada uh, juga pesakit kita yang uh, ada masalah uh, alahan radiatis ni kalau dia bersin terlampau kuat, uh -huh. itu yang kadang-kadang menyebabkan salur salur darah di hidung uh -huh. yang terlampau halus tu boleh senang pecah. Jadi itu lebih berlaku pada masa kita uh, menghembus ataupun bersin terlampau kuat. Uh -huh. Jadi selalunya kalau perdarahan tersebut uh, boleh berhenti sendiri uh -huh. uh, dalam waktu yang singkat, selalunya tidak memberi apa-apa masalah. Tetapi kalau pendarahan uh, lebih berterusan mungkin lebih pada 5 uh -huh. minit macam tu, jadi kita perlu ee uh, kepada doktorlah untuk mengetahui hey, mungkin itu ada masalah lain selain pada masalah yang saya cakapkan lah. Mm -hmm. Baiklah doktor rasanya ini saja waktu yang kita ada. Saya tahu memang banyak lagi yang perlu kita uh, bincangkan ataupun uh, mem memerlukan penerangan uh, daripada doktor mengenai yeah. penyakit alahan yang seperti saya katakan tadi uh, adalah salah satu epidemik utama dunia yang agak membimbangkan. Baiklah doktor terima kasih sekali lagi atas okay, bersama kami. Baiklah